Magali te bat pantal santek bara putru ini. Dia sana tekan dagu. Magali te kumbra tu lain alen kurtne. Ali te bat pantal nalan te tawa. Ya nalan te tega batne. Basku. Iri isar ti vote rek padna. BJP. BJP ka. Panda iri ke Dakshin Arjila te Brijesh Chautala lere. Kongres le Padmanabh Pujari lere. Iri rek padbare. Mau ya, bati jer vote tak berorat berorat yang kelal bati jer berorat. Ire ke Kongres Kerajaan dah rasa rupai mata beran dunda. Itu muran ke berpuji dah itu nukon tiji. Ite uye serti yang rada serti atunan mu serti atunan tidak uye gunti je kini nana berpuji tu panjang kata zaman tu poter anda sudah tahu ko. Ano sih, ya pandalah orang bar punen tu pandai re. Indo current mata free baran tu nda? Aundo, aundo. Current free baran. Aundo. Indo bus mata iri tu baran tu lara, bus mata free iri ke? Ande. Bus mata free. Bus free bus ser baran tu lara. Ande. Indo hari mata dikono hari bandar hari la kasal goran tu lere. Hari sih katanya single tu bati jeng klege. I single tu. Ah, I single tu bati. Dumma tu sarang kebatan di tenari. Itu ama sekarang itu single anjaman tu bati. Hari bati jitnya talang klege. Okay. Ah. Abang iri ke Kongres Kerajaan apa nanti na current free undo, ratusan rupiah baran undo. Lawa bati undo, tapi mereka tu mana sih kita undo? Ah, murah antek apa baran diji? Awaran apa baran undo? Ah, murah antek dah itu mana antek pop je na, antek dulu fire. Ah, orang di barier orang jadi kantor tu fire ada kantor, orang di kantor boleh engkau fire. Kartu barier til, pop nu apa pun dah lah, jenis tu tu atau boleh engkau. Ah, orang ni nada. Ada itu iri apa nu vote orang per, kerana kerajaan iri itu mata kurdu nata, so vote iri orang per, Kongres orang per, BJP orang per. Aku ni eri kita fan pun aite, ni eri kita fan era bujatta. Anak wu inna orang ni na anda. Paiser kor per. Paiser kita kongres ada kor tu ni. BJP takli. BJP takla. Ah, yang lain tu vote vote anak eri kas kor per agli ka. Ata kas kor nak le kor orang tu. Vote ata. Apa nak kongres kor tu je eri kita? Wah, garanti kerajaan mata, garanti yojana mata batisha. Batin rat saya rupai sebab batin, ukar itu rupai sebab pondo. Sidra main hari batin ja. Aku bat pondo. Aku batin. Ma, ukar rat saya rupai nak kedua sih keten ya. Luka hari tala sih keten, dan anak tak soda te. Hari batin jengkel single ta. Apa nak vote lagi kita last year na? Iya, dekat sini. Yang kita panjer sah je ni. Panjer sah deh ja. Okay, okay, okay. Apa nak endo kendera kerajaan yang berdo? Modi berada, Rahul Gandhi berada. Modi ada. Modi berada. Bukan Modi atau yang kelemahan tak sahaja mantenye. Ah, Modi atau mata. Anda. Arab diurut mata mantel. Anda arah tak mata yang kelemahan sahaja korne. Anda. Arah tak kau kundo karen tu pura manpai ne. Ililu nart manpai ne Modi ata. Anda. Ata. Yang kelemahan jadi sari marco ni lah de bariera. Marco di yang kelemahan bariera. Ada. Aha. Apa na mitu modi berado, mulu titi er berado orang punya. Pasingan ada. Kongres berada, BJP berada. Kau yang kau titi. Hah? Yang salah kan tu fourth titi. Hah. Atau salah, vote pada ini na hakka tau. Ini er ek pada perak lagi. Ini er la kenya reji panya reji. Okay, thank you ma.